Okay, last one. Last one adalah pure inductor. Okay, so last one adalah lita pure inductor. Inductor ni adalah sebenarnya solenoid yang awak belajar dalam chapter 5 sebelum ini itulah. Di mana dalam chapter ini, sebaik sahaja dia rasa perubahan pada current, so perubahan pada current akan menghasilkan perubahan pada magnetic flux. So bila ada perubahan pada magnetic flux, confirm akan terhasilnya induced EMF dan juga induced current. So lita dia akan jadi, so ada solenoid yang disambungkan pada lita AC lah. So ini adalah untuk pure L, di mana induktor ni adalah simbol adalah L, unit dalam Henry lah. So lita pure L. Di mana untuk induce kita tahu bahawa induced EMF sama dengan negatif L di over dt. di over dt. So, saya jadikan I sebagai reference dalam fungsi sin. Okay. Maka akan jadi induced EMF sama dengan negatif L di I0 sin omega t divide by dt. Okay tak? So, ini persamaan yang kita akan dapat lah, di mana kita kena buat differentiation terhadap t. Di mana differentiate sign kita akan dapat cos dan omega tu kita akan bawa ke hadapan. So akan jadi induced EMF equivalent to negative omega L I cos omega t. So kalau tengok refer pada modul tu, dia akan sebut kat situ, at any instant supply voltage V equal to back EMF, di mana back EMF adalah negative sign. So this value adalah indicate back EMF, di mana nilai dia adalah nilai negatif. So negatif tembung negatif, so tanda negatif akan hilang. Jadi saya wakilkan dalam simbol V pas sahaja, V across L. So akan jadi omega L I cos omega t. So comparekan dengan general equation, V sama dengan V0 cos omega t. So daripada persamaan ini, V0 adalah bersama dengan omega L I0. So sini ada I0 lah. So I0, di mana cos omega t ini sebenarnya boleh juga dituliskan sebagai omega L I0 sin omega t plus pi over 2. Sat nampak tak? So ini adalah rumus asas sin omega t plus pi over 2. So VL sin omega t plus pi over 2, I sin omega t sahaja. So phase different di antara V dan juga I. V adalah omega t plus pi over 2 dan I adalah omega t. So simplify akan dapat pi over 2 dalam radian, di mana ini sebenarnya setara dengan 90 darjah. So kes ini bermakna V across L lead I by pi over 2. So jika saya sketchkan graf, jika kita comparekan dalam bentuk graf, graf untuk I akan dalam fungsi sin. Tapi graf untuk graf untuk V akan jadi fungsi cos. Bermakna kes ini V lead I by pi over 2. So kenapa induktor V lead I pula? Kerana induce yang terhasil dalam induktor, semestinya induce EMF akan terhasil terlebih dahulu. Bila ada induce EMF, barulah ada induce current. EMF kena ada dulu, baru ada current. That's why dalam induktor, V lead I by pi over 2.
So, rajah dia, phasor diagram, sentiasa jadikan I sebagai reference. Jadi sekarang bila I jadi reference, maka VL akan berada di atas. Sebab kita tahu untuk voltage across inductor, dia lead I sebanyak pi over 2. So ini adalah untuk inductor. So sekarang kita tengok balik, recall balik ketiga-tiga untuk resistor, kapasitor dan juga inductor. So saya akan conclude tiga-tiga ini, joinkan dalam satu video. Okay, so sekarang daripada simplification yang saya buat tadi untuk R, di mana untuk R I sama dengan I0 sin omega t, V pun V0 sin omega t. So I across R adalah in phase dengan V across R. So diagram, phasor diagram, sentiasa jadikan I sebagai rujukan pada paksi X. So ini akan jadi dia punya V R. Sebab I dengan R adalah in phase. Yang kedua, kapasitor. Dalam kapasitor tadi, saya jadikan V sebagai rujukan. Dan kita akan dapat I dalam fungsi cos omega t. Jadi, bila I fungsi cos, bermakna this one adalah sebenarnya sin omega t plus pi over 2. So this one, I lead V across C by pi over 2. Bermakna untuk terhasilnya voltan across kapasitor, arus mesti mengalir terlebih dahulu. Sebab arus itu akan bawa charge. So, bila charge accumulate pada kapasitor, barulah terhasilnya voltan pada kapasitor. That's why untuk kapasitor, I mesti lead V. Sentiasa jadikan I sebagai reference untuk phasor diagram, maka voltan VC akan berada di bahagian bawah. So ini adalah untuk kapasitor. Dan akhir sekali adalah inductor. Inductor ni sebenarnya solenoid yang awak belajar dalam chapter sebelum ini. So this one L, this one R, this one C. So akan ada VR, VC dan juga VL. Di mana kes ini saya jadikan I sebagai rujukan I sama dengan I0 sin omega t. Di mana bila buat gantian simplification, kita akan buat V sama dengan V0 cos omega t, ataupun this one sebenarnya bersamaan dengan sin omega t plus pi over 2. So, dalam kes ini bila kita tengok persamaan tu, kita tahu dah VL lead current I by pi over 2 dalam dita inductor. So phasor diagram sentiasa jadikan I sebagai rujukan pada paksi X. Jadi VL akan berada di atas. So ini adalah simplifications untuk lita R, C dan juga L. Di mana sebelum ini kita hanya tahu bahawa R sahaja yang akan oppose current flow. R sahaja oppose current flow. Tapi dalam AC, kapasitor juga oppose current flow. Inductor juga oppose current flow. Tapi kita tak akan guna direct nilai C dan juga nilai L. Tapi kita akan cari nilai capacitive reactance XC. Di mana XC adalah 1 per omega C, di mana omega adalah sebenarnya 2 pi f C. This one kita panggil sebagai capacitive reactance XC, iaitu kemampuan kapasitor untuk oppose current flow dalam lita AC. Begitu juga dengan inductor L. Dia juga oppose current flow, tapi kita tak guna nilai L. Tapi kita kena cari nilai
XL. Di mana XL adalah sama dengan omega L. Di mana this one adalah 2 pi FL. This one kita panggil sebagai inductive reactant. Dan unit ini adalah dalam ohm. So semua-semua ini adalah unit dalam ohm. This one telah-telah lah resistor memang unit dalam ohm. So ini adalah basics idea untuk introduction litar AC, litar pure R, pure C dan juga pure L.